Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita awali dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini kita akan mempraktikkan muhadatsah atau percakapan menggunakan pertanyaan apa ini. Rumusnya adalah apa ditambah isim isyarat dekat. Muhadatsah yang pertama adalah percakapan untuk laki-laki. Untuk laki-laki, kita menggunakan pertanyaan ma hadza. Ma hadza. Misalnya, pada pertanyaan ya Muhammad, ma hadza? Hai Muhammad, apa ini? Hadza kitabun. Ini kitab. Atau misalnya pertanyaan yang lain. Ya Hasan, ma hadza? Wahai Hasan, apa ini? Hadza qalamun. Ini pulpen. Atau misal yang lain. Ya Utsman, ma hadza? Wahai Utsman, apa ini? Hadza jidarun. Ini dinding. Sekarang, mari tirukan percakapan berikut bersama-sama. Ya Muhammad, ma hadza? Hadza kitabun. Ma hadza? Hadza qalamun. Ma hadza? Hadza jidarun. Ma hadza? Hadza imadun. Ma hadza? Hadza mahmulun. Ma hadza? Hadza komputer. Ma hadza? Hadza radio. Kita ulang sekali lagi. Ya Muhammad, ma hadza? Hadza kitabun. Ma hadza? Hadza qalamun. Ma hadza? Hadza jidarun. Ma hadza? Hadza imadun. Ma hadza? Hadza mahmulun. Ma hadza? Hadza komputer. Ma hadza? Hadza radio. Muhadatsah selanjutnya, mari tirukan percakapan berikut bersama-sama. Ya Muhammad, ma hadza? Hadza televisiun. Ma hadza? Hadza jawazu safar. Ma hadza? Hadza mallafun. Ma hadza? Hadza khatmun. Ma hadza? Hadza tawki'a. Ma hadza? Hadza warqun. Ma hadza? Hadza taswirun mustanidat. Kita ulang sekali lagi. Ya Muhammad, ma hadza? Hadza tilfiziyun. Ma hadza? Hadza jawazu safar. Ma hadza? هذا ملف. ما هذا؟ هذا ختم. ما هذا؟ هذا توقيع. ما هذا؟ هذا ورق. ما هذا؟ هذا تصوير مستندات. Muhadatsah selanjutnya adalah percakapan untuk perempuan. Untuk perempuan, pertanyaan apa ini kita menggunakan ma hadhihi. Ma hadhihi. Jika tadi
Di laki-laki kita menggunakan mahadha, maka untuk perempuan kita menggunakan mahadhi. Misalnya pada pertanyaan, ya Fatimah, mahadhi, wahai Fatimah, apa ini? Hadhi saburah, ini papan tulis. Contoh yang lain, ya Aisyah, mahadhi, wahai Aisyah, apa ini? Hadhi mistarah, ini penggaris. Contoh yang lain, ya Salma, mahadhi, wahai Salma, apa ini? Hadhi mimsahah, ini penghapus. Sekarang mari tirukan percakapan berikut bersama-sama. Ya Fatimah, ma hadhihi? Hadhihi saburah. Ma hadhihi? Hadhihi mistarah. Ma hadhihi? Hadhihi mimsahah. Ma hadhihi? Hadhihi kanisah. Ma hadhihi? هذه نافذة. ما هذه؟ هذه خريطة. ما هذه؟ هذه آلات الحساب. Kita ulang sekali lagi. Ya Fatimah, ما هذه؟ هذه سبورة. ما هذه؟ هذه مسطرة. ما هذه؟ هذه ممسحة. ما هذه؟ هذه كنيسة. ما هذه؟ هذه نافذة. ما هذه؟ هذه خريطة. ما هذه؟ هذه آلات الحساب. Muhadatsah selanjutnya, mari tirukan percakapan berikut bersama-sama. Ya Fatimah, ma hadhihi? Hadhihi nafurah. Ma hadhihi? هذه بحيرة. ما هذه؟ هذه تأشيرة. ما هذه؟ هذه سفينة. ما هذه؟ هذه طائرة. ما هذه؟ هذه بطاقة شخصية. ما هذه؟ هذه صورة شخصية. Kita ulang sekali lagi. Ya Fatimah, ما هذه؟ هذه نافورة. ما هذه؟ هذه بحيرة. ما هذه؟ هذه تأشيرة. ما هذه؟ هذه سفينة. ما هذه؟ هذه طائرة. ما هذه؟ هذه بطاقة شخصية. ما هذه؟ هذه صورة شخصية. Sekarang saatnya kita melaksanakan tugas praktik. Coba praktikkan secara mandiri terlebih dahulu percakapan atau muhadatsah yang telah kita lakukan tadi. Kemudian praktikkan dengan orang terdekatmu atau teman terdekatmu. Selamat mencoba. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.